Inilah bentuk jendela geser aluminium bertulang. Dia belakang bercermin kanan kaki. Yang ini tidak terlihat ke dalam cermin ini. Ini adalah bentuk daripada dalam jendela geser aluminium. Yang ini bentuk daripada luar. Dia bercermin bercorak, bercolor. Ini cermin biru dengan kuning. Okey, cara membuat dia silakan nonton video di bawah.